friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Yang ni memang senang untuk dibuat dan memang sedap pun untuk makan. Hari ni Lina nak buat sweet. Yes, manisan ni diperbuat daripada Semiya. Okey, Semiya Sweet. Semiya tu ialah vermicelli. Yang ni kita gunakan untuk buat payasem. Okey. So dengan hari ni Lina nak buat dengan tu sweet. Okey, this sweet will be sweet and crunchy tau. Okey, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video dengan kawan-kawan anda semua. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat sweet Semiya. Jom. Okey, bahan-bahan dia 4 sahaja. Ghee 2 tablespoon, condensed milk, okey, susu pekat 4 tablespoon, 4 to 5 tablespoon lah. And then yang ni buah pelaga powder ya. Yang ni 3 buah pelaga, Lina dah buat powder. And then Semiya. Okey, ni dia Semiya. Selalu bila kita minum payasem memang yolah boleh nampak Semiya ni. Kalau y'all ada Semiya yang nipis-nipis tu lagi sedap sweet ni tau. Semiya untuk ingredient ini kita nak masukkan lebih kurang 150 gram. Okay, itu sahaja bahan-bahan. And then kita kena y'all kena adakan mold, any type of mold ya, sebab nanti kita nak bekukan sweet ni dalam acuan. Okay, so di sini Lina ambil acuan yang ni, kuih lompang kan kita buat yang ni. So yang ni kita kena sapukan dia dengan sedikit ghee. Okey, supaya nanti senang untuk keluarkan dari mold tu. Okey, yang Semiya ni kita just pecahkan dia supaya nanti senang untuk kita gaul. Yang ni nampak tebal-tebal sikit. Kalau ada yang nipis lagi sedap. Macam mihun tau. Okay, first kita masukkan 2 tablespoon ghee ya. Okay, kita nak masak Semiya ni atas api yang perlahan sangat tau. Okey kawan-kawan, kita kena masak Semiya ni atas api yang perlahan sangat. Okey, sampai dia jadi golden brown ya. Kalau api tu tinggi dia cepat jadi golden brown tapi dia tak rangup. Okey kawan-kawan, tengok sini dia tukar warna tau. Kita kena masak dia sampai dia jadi golden brown macam ni. Tapi api tu sentiasa rendah ya. Sekarang kita masukkan condensed milk. Lepas masuk condensed milk, kita tak perlu masak lama tau. Okey, nak masukkan cardamom powder. Gaul sampai condensed milk tu mix well. Make sure dia salut di seluruh bahagian ya. Once nampak dia dah saluti, jadi kita boleh tutupkan api. Okey. Once dah gaul rata macam ni,
Kita kena tutupkan api dulu. Okey, yang ni jangan bagi dia sejuk ya. So kita kena mold dia bila dia panas-panas. Mana nak mold dia? Macam ni. Ambil sedikit. Just press. Yang ni kita boleh buat untuk Deepawali ke, raya-raya. It's one kind of sweet kan? Different lah. Kenapa hari-hari nak buat payasam dan minum? Try this at home. Dia set dulu. Make sure you all buat dia panas-panas tau. Sebab dia cepat set. Jadi beku. Okey, kita cantikkan dia dengan garnishkan dengan gajus. Okey kawan-kawan, itu dia versi sweet semiya dah ready untuk dihidang. Memang senang untuk buatkan. Kalau you nak buat something different untuk coming raya, buat this. Okay, memang senang. Bahan-bahan dia pun simple and easy. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resipi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua besok dengan resipi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.